Okey, sementara menunggu file transfer, jom kita sembang-sembang pasal PC ni. Dari segi spek dia apa yang menarik? Tengok tu, lawa tu, RGB. So, untuk CPU kita pakai AMD Ryzen 5 2600. Kita tak pakai 2600X because of budget concerns. So kita pakai yang lagi murah sikit, 2600. Untuk motherboard kita pakai Asus ROG Strix B450F Gaming motherboard. This is a AMD socket motherboard. Mungkin lebih kurang macam mid range punya board lah. Sebab high end punya board is X450. This is B450. Tapi macam mana pun still motherboard ni nampak lawa, kemas. Untuk RAM kita pakai XPG Spectrix D40. Kita ada 2 stick of 8GB. So in total we have 16GB of RAMs at 3200 MHz speeds. So dari segi performance, RAM ni on paper memang power 3200 MHz speed and 16GB. So boleh tahan lama lah PC ni untuk main games dan buat-buat kerja lain lah. Okay, untuk power supply kita ada Cooler Master MWE 550 watts. Just nice. Tapi ni bukan modular power supply lah. Ni normal power supply. Maksudnya belakang dia kita ada banyak kabel-kabel yang warna red, orange, black. Means that the cable cannot be removed from the power supplies. Untuk main storage kita ada SSD Acer Panther 240GB SSD. Ni nampak? Tu nice. So maknanya kita ada SSD untuk boot. Maknanya kita punya boot time memang sangat laju berbanding dengan HDD biasa. Dan kita juga ada HDD 1TB Seagate ada kat belakang tu. Nampak tu ada belakang lah, malah nak keluarkan Seagate Barracuda Green. Seagate Barracuda 1GB. Seagate Barracuda 1TB. Ni untuk mass storage, untuk simpan movie, lagu-lagu, games dia nanti. Dan ini ialah main attraction build ni, Zotac GeForce GTX 1070 Ti. Yes, 1070 Ti. Ini bukan 1070 Ti yang baru, tapi 1070 Ti yang second hand. But still, it is a 1070 Ti and it is a powerful GPU. For a budget of around 3,000 ringgit, having a 1070 Ti is a huge win. Dan casing yang kita pakai ialah Techwear Nexus Evo. Okay, nampak casing dia. Casing dia boleh dikatakan mid tower. Kita ada RGB strip kat depan. Tapi RGB strip ni kita tak boleh control menggunakan software, contohnya AuraSync or any other software control RGB. Instead kita control dia punya RGB menggunakan sebiji butang di bawah ni. Kalau fokus sikit, tu butang sana. Ni cycle warna menarik. Warna biru muda, yellow, white. Kita tengok next, rainbow, putih, dan balik kepada warna-warni. Untuk RAM, kita boleh control dia punya movement RGB dia. Bersama juga dengan motherboard punya RGB, kita boleh control menggunakan software AuraSync yang Asus punya. Tapi Zotac punya RGB, Zotac punya lighting yang depan ni, kita tak boleh nak control menggunakan software. So warna dia akan stay macam ni lah sampai habis. So jom kita try tengok cycle RGB untuk RAM dengan motherboard apa yang kita ada. Okay, sekarang aku ada dalam software AuraSync. Yang ni adalah software untuk control RGB motherboard dengan RAM.
kita boleh tengok kat atas ni apa peripherals ataupun parts yang boleh kita sync dengan software ni. Kita ada mula-mula motherboard dan kita ada DRAM. Macam yang aku boleh tahu sebelum ni, GPU dan juga casing ni tak boleh control menggunakan Aura Sync. So too bad. So jom kita tengok apa yang option yang kita ada. Mula-mula kita ada warna static. Jom kita tengok, kita boleh pilih single color ataupun by areas. Tengok single color dulu, kita ambil warna biru contohnya. Kita ambil warna biru gelap sikit. Gelap sikit lagi. Okey, biru gelap. Kita apply. Nampak dah jadi warna biru. Dia tak bertukar, dia stay warna biru. Kita try warna merah sikit. Kita try warna merah sikit. Wah, tu dia jadi warna merah. Okey, kita try rainbow effect. Rainbow effect, kita try gradient or color cycle. Gradient macam lagi menarik. Kita try apply. Dia bertukar warna-warni. Menarik. Tapi yang ni yang paling style. Comet maybe style. Kita try comet. By gradient also. And then click apply. Okay, tu comet. Tahu dia. Tu klik. Tu klik. Style. Kita ada juga flash and dash. Macam menarik juga. Kita try gradient flash and dash. Okay, apa nampak tu? Nampak tu dia punya flash and dash. Dia macam lampu polis. Lampu polis. Kita ada wave. Wave macam slow sikit, macam ombak. Boleh tahan lah. Wave kita boleh try by warna biru juga. Baru nampak macam laut sikit. Tu warna biru, wave biru. Okey, ni tick. Ini tick. Tick nak masuk dalam kamera juga nampaknya. Nak apa? Tick nak apa? Okay, kita try glowing yo-yo. Glowing yo-yo ni macam menarik effect dia, nampak? Boleh tahan lah. Dia macam breathing campur wave sikit. So not bad lah. Kita try Starry Night. Starry Night pun nak cool. Nampak? Dia punya klip-klip sikit. Macam lampu klip-klip mata bintang. Tu nampak. Try ambil warna merah lah. Kita try warna merah, warna orange sikit. Tu nampak. Dia ada macam klip-klip. Nampak dalam kamera ni. Nampak sikit kot. Kita try strobing. Tup. Dia giri-giri. DRAM dengan motherboard. Okay. So kita just prefer to stay in rainbow effect by gradient color should apply. So rainbow effect kita akan matching lah dengan casing punya RGB, so better lah.